Pernah tak anda terfikir prinsip pengurusan moden macam bagi rating bintang boleh ke diguna pakai untuk institusi keagamaan? Bunyi macam pelik kan? Tapi inilah yang sedang berlaku dan ia sedang mengubah cara komuniti berfungsi dari dalam. Cuba fikir sekejap, adakah kita nak nilai sebab sini bina dia cantik atau sebab tandas dibersih ataupun ada sesuatu yang lebih mendalam? Inilah persoalan yang cukup menarik yang akan kita bongkar hari ini. Macam mana sesuatu yang tak nampak macam semangat komuniti tu cuba diukur. Baiklah, jom kita selam lebih dalam untuk faham macam mana semua ini berfungsi. Kita akan mulakan dengan persoalan utama tu. Lepas tu kita akan bedah siasat dua pendekatan yang sangat berbeza dari Malaysia dan Thailand. Bila dah bandingkan falsafah masing-masing, barulah kita akan nampak kenapa semua ini sebenarnya sangat penting untuk pembangunan komuniti zaman sekarang. Perhentian pertama kita. Kelantan Malaysia. Dekat sini, diorang dah mulakan sesuatu yang bukan main bercita-cita tinggi lagi. Satu sistem untuk menilai dan bagi rating kepada setiap masjid di seluruh negeri. Fokus utama dia institusi itu sendiri. Ya, anda tak salah dengar. Semua 611 masjid. Ini bukan projek rintis kecil-kecilan tau. Ini adalah satu usaha besar-besaran untuk pastikan setiap masjid tu bukan sekadar tempat ibadat tapi betul-betul jadi sebuah hub komuniti yang cemerlang dan berfungsi dengan baik. Jadi, macam mana dia orang buat? Program Masjid Bintang ni dibina atas empat tiang utama. Cuba perhatikan pemberat dia. Pengurusan dan aktiviti komuniti, dua-dua dapat 35%. Ini dah bagi hint yang jelas. Bagi dia orang, pentadbiran yang cekap tu sama penting dengan program-program komuniti yang hidup dan aktif. Jom kita tengok satu-satu. Pengurusan ni senang cerita pasal cara masjid tu diurus. Dari akaun bank sampai ke perancangan tahunan pengimarahan pula ini ibarat jantung masjid tu kelas mengaji program untuk orang muda bantuan untuk orang susah prasarana tu pula pasal benda fizikal bersih ke tak, selesa ke selamat ke dan akhir sekali persekitaran ni tengok macam mana masjid tu berkawan dengan komuniti sekeliling memang satu sistem yang sangat lengkap sekarang kita tengok hasil dia menjelang tahun 2025 ada satu nombor ni yang jadi sangat penting 29 Ingat nombor ni sebab ia menceritakan macam mana satu sistem yang baik boleh cetuskan satu perubahan yang luar biasa. Cuba tengok perubahan mendadak ni dari tahun 2023 ke 2025. Jumlah masjid lima bintang melonjak dari lima saja kepada 29. Pada masa yang sama, masjid yang dapat satu dan dua bintang tu menurun dengan banyak. Ini bukan setakat penambahbaikan sikit-sikit. Ini bukti satu transformasi besar-besaran yang tunjuk sistem ni betul-betul menjadi. Jadi apa rahsia dia? Kuncinya adalah satu program yang dipanggil Tanwir yang maksudnya menerangi. Ini satu program mentor menti yang sangat bijak. Masjid yang dah cemerlang tu bukan setakat diraikan, tapi diorang diberi tanggungjawab untuk tolong dan bimbing masjid yang masih lagi terkial-kial. Ia wujudkan satu ekosistem kerjasama bukan setakat bersaing. Sekarang jom kita rentas sempadan ke Naratiwat, Thailand. Kat sini kita akan jumpa satu falsafah yang lain sama sekali. Fokusnya bukan pada bangunan atau sistem tapi pada individu itu sendiri, pemimpin komuniti. Di Naratiwat, diorang ada anugerah Imam Cemerlang. Konsep asas dia mudah je. Kalau anda ada pemimpin yang hebat, institusi yang hebat akan ikut sekali. Jadi bukannya sibuk nak nilai masjid, diorang nilai imam tu sendiri. Dan yang menilai ni bukan calang-calang tau. Ia libatkan pelbagai agensi kerajaan dari pejabat kesihatan sampai ke pejabat pembangunan komuniti. Ini menunjukkan yang peranan seorang imam tu dilihat sebagai sebahagian penting untuk kesihatan dan kesejahteraan seluruh komuniti, jauh melangkaui dinding masjid. Kriteria penilaian dia memang luas mestilah tugas keagamaan tu jadi teras. Tapi seorang imam cemerlang juga dinilai berdasarkan peranan dia dalam kesihatan awam. Contohnya, pastikan masjid itu bersih. Orang juga dinilai macam seorang pekerja sosial yang uruskan dana kebajikan sebagai rakan kongsi sivik yang bekerjasama dengan kerajaan malah sebagai penyumbang kepada keselamatan awam melalui program anti dadah. Jadi, kita dah tengok dua pendekatan yang sangat-sangat berbeza. Satu, fokus pada membina sistem yang sempurna, satu lagi fokus pada memperkasakan individu yang hebat. Tapi, kedua-duanya ada matlamat yang sama, nak bina komuniti yang lebih kuat. Model Malaysia ni ia pasal proses, pasal data dan pasal membina satu sistem yang boleh ditiru, satu pendekatan top down. Model Thailand pula ia lebih kepada soal manusia, kerjasama dan memperkasakan seorang pemimpin tu sebagai pusat perubahan. Ia lebih holistik dan dipacu oleh komuniti itu sendiri. Jadi bila dah tengok kedua-dua model ni, apa pengajaran besar dia? kenapa kita kena ambil tahu pasal cara komuniti di Kelantan atau Naratiwat ni bagi rating pada institusi mereka? Sebabnya, ini lebih dari sekadar bagi bintang atau anubrah. Ini adalah kisah tentang macam mana komuniti secara aktif dan bijaksana berusaha untuk menambah baik institusi teras mereka dari dalam. Diorang tak tunggu bantuan dari luar. Sebaliknya, diorang cipta sendiri rangka kerja untuk jadi cemerlang petikan ni memang merumuskan segalanya daripada biarkan institusi yang lemah terus bergelut sistem-sistem macam ni bagi mereka satu peta satu set langkah yang jelas macam mana nak jadi lebih baik ia ubah nasib daripada pasif kepada proaktif dan ini membawa kita kepada soalan terakhir untuk anda fikirkan. Untuk jangka masa panjang, apa yang lebih penting untuk kejayaan sesebuah komuniti? Adakah ia sebuah sistem yang direka dengan teliti yang boleh berfungsi tak kira siapapun yang uruskan ataupun ia seorang pemimpin yang berkarisma dan berwawasan yang boleh beri inspirasi kepada orang lain untuk buat perkara-perkara hebat? Mungkin jawapannya ada di tengah-tengah. Sesuatu untuk kita fikirkan bersama.